Selamat petang, salam sejahtera. Berita terkini daripada Malaysia Deadline. Rina Harun tercorot di poll siapa pemimpin wanita pilihan anda. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Harun antara menteri wanita tercorot dalam satu undian yang digerakkan Utusan TV baru-baru ini. Undian berkenaan menyenaraikan 9 barisan pemimpin wanita Perikatan Nasional dan 4 dari Pakatan Harapan dalam satu undian. Siapakah pemimpin wanita pilihan anda? Berdasarkan keputusan yang dipaparkan, Rina memperolehi 0% atau 90 undian berbanding keseluruhan jumlah pengundi yang menghampiri 70,000 undi ketika ini. Rina juga menduduki kedudukan paling bawah dalam pengundian tersebut dengan diikuti kedua tercorot ialah Ahli Parlimen Bersatu Masjid Tanah Mas Irmiyati Samsudin yang memperolehi 124 undi atau 0%. Sementara itu, Ketua Puteri UMNO Datu Zahida Zairik Khan menjadi antara pemimpin wanita pilihan dengan 17,200 undian atau 26% dari keseluruhan pengundi. Manakala mewakili Pakatan Harapan, Ahli Parlimen Permatang PAU PKR Nurul Iza Anwar memperolehi 15,267 undi atau 23%. Di Facebook, bekas Menteri Perdana Menteri Datu Seri Najib Razak turut mempersoalkan mengapa Rina masih berada di kedudukan tercorot selepas 2 hari poll tersebut berjalan. Sekian berita, jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi di berita yang akan datang. Selamat petang, salam sejahtera. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.